Halo guys, selamat datang di channel Raif. Kali ini kita akan bermain game Level Devil. Okey. Oh, ada pintu. Senang ni. Okey. Ya. Oh. Ada ni ke? Lompat. Ah, senang. Tadi jatuh. Okey. Wadidak. Wow, mati lagi guys. Hey. Ya. Ya. Wow. Easy peasy. Ya Allah. Berapa kali kita nak mati? Wow. Ya, mati lagi. Ya, ya. Boleh double jump tak? Ah, lari. Wah, ha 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 ha. Lari. Tetap. Oh. Lompat dah. Level Devil. Oh, ada 1, 2, 3, 4. Ada banyak apa yang ni? Wow. Ya. Lompat dia kecil lah. Semakin mencabar guys. Okay. Ya. Cukup bagus game tu guys. Okey. Jangan. Ya, jadi macam tadi juga. Lagi. Dah. Mantap. Macam mana? Oh ni. Baik tadi saya pergi sini je. Kat kanan ni. Kalau kanan tak mati. Dah siap. Ya. Banyaknya lah. Rangkap ni. Pasti jatuh nanti kan. Pasti jatuh. Lompat kan. Siapkan lompat. Lari. Baik. Nampaklah senang. Ya. Ayo. Ya, jatuh guys. Ya. Mati. Macam mana ni mencuba? Kita survive daripada duri yang tajam tu. Yes. Wah, ya. Baik kita lari kan. Oh, dah masuk level 3 lah. Pasti dia pergi sini. Pasti. Ya. Ya. So easy. Pasti ada yang pergi kan. Lompat tu siap kalau. Okay. Ya. Jaga. Ya. Oh. Lompat. Ya. Ya. Macam mana? Oh, dia tolong. Lompat. Stop. Terima kasih. Itu. Okey, masuk dah. Apa pula tu? Cepat. Lari. Lari. Ke mana? Oh, di sebelah sini. Okey. Kita stop. Kita boleh stop masa tu. Level 4. Kita dah masuk level 4, guys. Oh, ni ambil koin. Ambil duit. Kenapa kena ada trap? Kenapa kena ada troll? Apa tadi? Tak ambil lagi satu. Ya. Lompat. Okey, dah. Ya.
Oke. Ya, ya, makin susah. Ya, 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 i. Ya, ya. Oh, jatuh gitu. Oke, saya faham, saya faham. Oke, terus lompat, lompat. Yes, yes, yes. Aduh, tak payah ambil tu. Tak payah ambil duit. Ya. Ada bom. Ayo yo yo, ayo yo yo, ayo yo yo yo. Ada bom ayo. Mod mod serius, mod serius guys. Kita dah masuk mod serius. Yes. Level 5, level 5. Okey, saya faham. Ke belakang, ke depan, okey. Eh? No, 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 no. Ya. Turun. Turun ke belakang. Kalau kita tak lompat yang duri ni, yang duri tajam ni dia lompat guys. Kita tak boleh lompat. Hampir kena guys. Oh, tak ada, tak. Tak ada macam tadi tu. Yang duri terbang. Ya, oh. Lompat dia tak, lompat dia terlalu tinggi. Hampir, hampir. Ya, oh. Hampir. Au. Ya Allah. Hampir stres. Tolong. Yes sir. Yes sir. Yay. Dapat pun. Cukup susah yang tadi guys. Ya. Mati. Macam tu pula dah. Ya. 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 Kuh. Sebaik. Cukup susah yang tadi guys. Level 6. Saya rasa saya nak tamatkan hari ni. Tengok ah kalau dapat. Ya Allah. Nah, sini sini. Kat tengah, tengah. Dah. Yes sir. Why so easy? Ni. Okay. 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 Ya, baru cakap so easy dan yes. Ya, oh. Ya. Cuma mana ni? Ya, kesel banget. How? Ya. Ah, hampir mau capai. Hampir mau stres. Gue sudah terkelompat, dah terkelompat tadi. Ya, kenapa tak stop? Kenapa tak stop? Yeah, you win. Belum ada lagi, ada lagi. Oh, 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 macam lagi saya pernah main. Kenapa? Dah lama masih main. Lompat. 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 Yes. Yes. Baru nak tekan lompat lah. Yeay.
Okay. Okay. Cukup easy. Yuk. Yuk. Kita kena lompat lah. Mana blok dia? Okay, dah. Keluar. Okay, lompat. Dah lompat lagi. Cepat dah. Cepat lambat ni. Okay, dah. Nice. Ih, dah tengah lompat kan? Nice. Tu lambat sikit kan? Kenapa saya tak tunggu tadi? Kalau tunggu kan dapat tadi. Jangan takut. Yeah, lepas pun dari level yang susah. Lari cepat-cepat nanti di sini. Wow. Okay guys, cukup sampai di sini dulu untuk kita akan Okay guys, cukup sampai di sini dulu kita bermain game level devil. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Bye-bye.